dan salam sejahtera. Terima kasih kepada pimpinan Pakatan Harapan dan Muda yang hadir pada malam ini. Sudah dengar beberapa ceramah dan saya mohon maaf kerana menyegerakan ucapan kerana nak melepas balik ke Kuala Lumpur. Besok kita nanti luncurkan manifesto. Lepas tu saya ke Kelantan. Jadi terima kasih. Saya nampak orang Miri ni semangat luar biasa. Saya ingatkan semangat dah turun sedikit. Ini nampak kian naik. Saya ucap terima kasih. Kewi Laiping, Tacha Hao. Baik, baik. Terima kasih. Saya terima kasihlah kepada rakan-rakan daripada Pakatan Harapan yang berucap tadi. Dan nampak ada kesediaan, semangat baru ini. Dan ini nampak menyambung. Semangat ditunjukkan di Semenanjung. Di Semenanjung, kita lihat umpamanya program-program itu telah melonjak seperti 2018. Dan sekarang ini strategi kita push a bit more beyond 2018. Dan push itu maknanya kita harus tawan lebih banyak kerusi Sabah dan Sarawak supaya kita masuk 20 hari bulan memerintah Malaysia dengan lebih bergaya. Saudara, saya tegaskan satu tema yang diucapkan oleh kawan-kawan kita dalam pilihan raya ini. Ini bukan soal tukar Perdana Menteri, tukar Wakil Rakyat, tukar Ahli Parlimen. No. Bukan sekadar tukar kerajaan. Kita dah tukar banyak kerajaan. Dah tukar banyak Perdana Menteri. Macam itu juga. Tak ada perubahan. Yang ubah orang. Daripada Mahidin ke Ismail Sabri. Tapi dasar sama. Perangai sama. Barang hilang sama. Sikap sombong sama. Menteri ramai 70 orang pun sama. Ya. Kalau kita tukar dan God willing, insyaAllah kita perintah dengan kekuatan Pakatan Harapan yang ada. Malam ni Mak Sabu dia mana tak ada. Kalau dia ada tu dia boleh bagi permulaan yang baik supaya saya boleh terus laju. Tapi kita tekad untuk tukar sistem peta politik negara ini. No more corruption. Kalau ada pimpinan Pakatan Harapan terlibat dalam rasuah, kita tendang dia masuk jail. Yeah. Tak guna janji banyak-banyak. Apa arti janji? Orang politik penuh dengan janji. Orang takkan percaya. Dan saya terima kalau ada orang, terutama geng-geng muda yang dah mula mual, tak suka, fed up dengan politicians, dengan janji demi janji, perangai serupa. So kita mesti bagi firm commitment. Sebab tu kalau saya tanya, saya went through very difficult period. Masuk jail, keluar. Masuk lagi. Keluar lagi. Masuk lagi. Ah, you gelak, you tak masuk tau. Saya masuk. Sebab tu kawan saya di Kajang boleh cakap jail dia tak gelak lah. Saya Sungai Buloh. Saya punya kawan sekarang di Kajang. ...2015 dia hantar saya masuk. Sekarang saya bukan hantar dia masuk. Mahkamah hantar dia masuk. Baik. Baik. Apa yang kita janjikan? Berbeda. We see we are going to have a new system of government. Tak boleh. You can't be a wakil rakyat, a chief minister, a minister, a prime minister to enrich your children, your wife, your family. You cannot do that. Ini a trust you pegang bagi pihak kerajaan, bagi pihak rakyat. Ya. Malaysia punya potensi sangat baik.
Potensial Miri ini pun sangat tinggi. Potensial Sarawak, pelbagai budaya, pelbagai kaum telah menonjolkan tokoh-tokoh besar, ilmuwan di Malaysia pun begitu rupa. Pergi ke banyak hospital terkemuka Mount Elizabeth di Singapore. Tanya pakar, oh saya dari Kuching, saya dari Miri. Top specialist surgeons itu daripada Sarawak. Sudah. Mengapa mereka terpaksa pindah? Kerana tempat, peluang di negeri sendiri tidak ada. Sebab governance, pemimpin-pemimpin sibuk kerja. Kerja apa? Cari duit. Balak, ada balak, balak hilang. Ada saham, saham hilang. Ada kontrak, kontrak dia sapu. Ada kapal, kapal tenggelam. Kalau saya nak senaraikan, tadi Roland bercakap, Bun Sui, bagaimanalah. Kita boleh senarai puluhan, non-stop. Name me one agency. Name me one government company. Ada corruption. Felda, yang patut tolong orang miskin. Ada corruption, FGV. Felkra, yang tolong kebun-kebun kecil miskin. Ada skandal. Mara, yang kononnya hidup Melayu, nak tolong orang Melayu, pun Melayu curi juga. Bina kapal, lagi besar kapal, lagi banyak hilang wang. Mana ada, you are businessman ramai tadi. Jadi saya buat kerja tadi di hotel tu kecil. Ramai businessman ni. Ada tak business, you beli business, bayar 100 ribu, bayar 200 ribu, 600 ribu, barang tak ada. Ini bodoh punya bahasa. Tapi ini, 6 bilion untuk kapal ini, bukan bodoh, jahat, siauren. Ya, mana boleh, kalau you taran, mana boleh macam tu? Ini siauren punya kerja. Mana boleh you angkat siauren jadi you punya pemimpin? Dari sebab itu, kena change. Ya, saya juga orang politik. Tapi saya pun tak percaya lagi dah. I don't want. Kalau orang kata, okay Anwar, do whatever it takes to become Prime Minister. Kalau begitu, saya dah jadi Prime Minister. Tahun sudah ingat. UMNO MP 15 sign. Semua opposition sign. 105. Kemudian, tak cukup. 15 UMNO sign. Cukup. PH kata, Pakatan Harapan kata, tolak 2. 15 tolak Najib dan Mazahid, tak boleh terima. Jadi tinggal 13. Masih majority. Itu SD bukan hantar pada saya. Hantar pada Tuanku Yang di-Pertuan Agong. Saya sudah cukup. Jadi esok pukul 10 pagi, patut saya angkat sumpah. Ha, saya pun tengok baju hitam ada kata tak? Sudah ada. Pukul 8 malam, ada mesej dari Najib. Dia minta saya buat surat sikit saja. Supaya dia selamat dari penjara. Saya kata, surat macam mana? Surat dia kata, saya akan buat guna kuasa saya untuk protect dia. Saya jawab, saya tak boleh. Saya mau jadi Perdana Menteri untuk ada rule of law. Saya mau tak mau jadi Perdana Menteri untuk law of the jungle. Jadi, ada kawan-kawan main-main. Dia kata, ah, Anwar cakap formidable, convincing. Dia main-main saya. You pun ada 2-3 orang main-main juga, saya tahu. Ah, sekarang you betul. Dulu, saya tak boleh cakap sebab surat itu sampai kepada Agong. Saya tak boleh cerita. That letter SD secretly sent to the Agong. Kalau yang kita dari pembangkang, boleh sebab dia hantar kopi kepada saya. Sebahagian besar lah. Tapi yang ini, hantar kepada Agong. Jadi saya diam. Saya kena hantam. Saya diam. Sampailah itu pasal salah. Itu Tajuddin, perbok-perbok itu. Dengan Padang Rengas Nazri, bagi tahu, yes, saya sign.
bersama 15 yang lain. Saudara, apa maknanya? Maknanya kalau saya gila mau jadi Perdana Menteri, saya sign apa salah? Bukan you tahu. Tetapi saya mau jadi Perdana Menteri yang baik, yang mewakili hasrat rakyat Malaysia. Jadi oleh itu, oh dia kata Anwar fail. So many times he tried, he failed. What do you mean? If I want to succeed like you, I will cheat. I refuse to cheat. Berapa kali masuk penjara ke keluar, saya tidak sanggup tipu rakyat hanya untuk jadi Perdana Menteri. Now it's our turn. Not the corrupt members of parliament. It is the rakyat's turn. Rakyat punya kuasa sekarang. You decide siapa you mau jadi Perdana Menteri. Boleh? Boleh. Terima kasih. Baik. Tapi saya tanya untuk apa? Untuk apa ni? Saya kata change. Kalau negeri ini dipimpin oleh orang baik, no corruption. Boleh tolong rakyat. Wang yang hilang ini bukan 1 bilion, bukan 10 bilion, bukan 20 bilion, bukan 30, 5, 60 bilion ringgit. Sebab tu saya bawa pasal Pandora Papers. 10 bilion. Dollars. Keluar negara. Kebanyakannya corrupt money. Why can't we stop that? What is wrong with us? Don't we have enough decent people with integrity to say stop this rot, save Malaysia, save Sarawak, save Sabah, save Malaysia? Yeah. We can. Boleh atau tidak? Boleh. Kita? Boleh. We can. Apa yang agama kita ajar? Saya orang Islam, agama saja ajar Islam bukan untuk buli orang, bukan cakap sombong, untuk buat baik, untuk kemanusiaan, kasih kepada orang Islam, kasih kepada manusia, ya termasuk bukan Islam, kasih kepada jiran kita. That's what Christianity taught. Itu juga yang Buddhism atau Confucianism atau Hinduism ajaran yang jadi baik. Dia tidak perlu saya jadi Kristian. Tak perlu. Tapi saya harus jadi manusia. Orang beragama itu mesti menjadi manusia yang baik. Itu pun tak boleh faham ke UMNO ni bersatu ni? Baik. Kalau itu maknanya, dasar kita kena jelas. Di mana saja saya tanya? Baik Alostar atau Tambun. Tak boleh lupa Tambun tu. Gombak, Ampang, mana-mana kita pergi. Semalam di Sabah, saya tanya, harga barang naik atau turun? Naik atau turun? Gaji, upah, allowance naik atau turun? Ya. Kalau tak turun pun tak naik. Jadi gaji tak naik, harga barang naik. Ada problem ke tak? Problem. Orang ramai yang susah. Ramai yang susah di negara ini. Tetapi, apa yang Mahidin buat? 70 menteri. Duta khas. Dia sama-sama terajang, dia terajang, dia sokong, dia terajang Mahidin, naik Ismail Sabri. Apa yang dia buat? Tambah lagi penasihat. Berapa gaji? RM50,000 sebulan. Berapa gaji duta khas? RM60,000 sebulan. Berapa gaji menteri? RM70,000 sebulan. Ini bapak kamu yang menteri ke ni? Wang dari mana? Wang dari rakyat. Sebab tu anak-anak muda terutamanya. You must understand. Jangan kata, oh kita ini tak bercampur politik. What do we tak bercampur politik? Your money has been taken. Your future is at stake.
The educational standards, health facilities, semua itu yang melibatkan anak kamu, kamu, ibu bapa kamu. Do something. Save this country. Save yourself. Save your family. Save your country. Jadi kutanya saya untuk apa? Why are we so eager to take over power? Because we believe. Satu, a government yang ada honesty dan integrity boleh bantu selesaikan masalah ekonomi negara ini. Saya ada sedikit pengalaman. Menteri Kewangan, saya pernah jadi Chairman Development Committee, World Bank and the IMF. Yeah. It's a big thing. You learn. Kita kumpul expert, anak-anak muda yang pandai. Kita tidak ada jawapan semua masalah. Tapi kalau kerajaan itu stabil, tidak korup, kita boleh tarik. Saya mengkontak China, India, Europe, Amerika sangat baik. Bila saya baik dengan Amerika, dia kata saya ejen Amerika. Bila saya baik dengan China, dia kata saya ejen China. Tapi kalau China, dia kata bukan saja China. China DAP. Ayuh, lagi dia takut. DAP mana? Dia kata DAP menjadi komunis. Eh, sejak bila DAP jadi komunis? Sejak tak kawan dengan PAS. Sebab tu saya gurau. Masa kawan dengan PAS, Ustaz Hadi peluk Guan Eng lebih rapat daripada saya peluk Guan Eng. Tapi sekarang, terus Guan Eng transform jadi komunis. Tak percaya? Tak percaya tengok muka dia sekarang. Ini gila punya politik. Ya, pandi kuti kalau India kita. Kalau India, kalau ini tak ramai India. Jadi saudara, isu dia apa? Isu dia pemimpin yang baik. Kalau tanya saya, Anwar, you okay? Tapi pasal you kawan dengan DAP? Saya kata, saya, keputusan saya apa? Pertama, apa rakyat pilih. Tapi yang lebih penting, negara ini akan selamat kalau Melayu Bumi Putra, China, India, Sarawak, Sabah, pakat. Pilih yang terbaik di kalangan kita. Seperti mana disebut tadi. Choose the good ones. There are enough good Chinese. Janganlah cari yang jahat. Pilih yang Melayu yang baik-baik. Janganlah cari yang perasuah 1MDB yang curi-curi semua. Kemudian kita, ah Melayu ni tak guna. Kamu pilih yang tak guna. Ada ramai yang Melayu yang baik. Ada ramai Cina yang baik. Iban yang baik. Bedayuh yang baik. Kumpul mereka. Let us work together as a team. Ya. Yeah. We can do this. Saya yakin. Dan ini agenda kita. Sebab itu saya kata landscape tukar. Saya tidak menambah. I'm not exaggerating the fact that I go to villagers, I meet intellectuals, I meet Malay professionals. Some Malay academicians always say this. Saya kata, Anwar, we support you. But can you de-link a bit with the DAP? I say, why? Because they are Chinese. So, what is the problem? Do you think they choose to be Chinese? Huh? They are born to be Chinese. Yeah. Bukan, they don't choose. I don't choose to be a Malay. But I'm a proud Malay. But I don't choose to be a Malay. Roland dia, ingat dia choose jadi orang Ulu. Tapi apa problem dia? Siapa yang tentukan? Tuhan. So what do you think? You want to be smarter than God? Stupid fool. Jadi kita kena ingat. It's not we. It's not our decision. Jadi sebab itu dalam Islam. Saya nak beritahu ni. Majority non-Muslim ada sini. Chinese. Dan Dayak pun ada. Ya? Saya nak kata. Saya sebagai orang Islam. It's not a politically expedient thing to do. No. It is politically correct. Sebagai seorang Islam, I am convinced. I disagree with this narrow, blinkered interpretation of religion. I'm a Muslim. Why do I accept humanity? I said, the Quran says, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ. God says in the Quran, we have exalted the children of Adam. Kami telah angkat darjat anak cucu Nabi Adam.
kita ini children of Adam. Dia tak kata kita angkat anak cucu Melayu. Tak ada. This is a very strong argument. And then there's one tradition of the prophet. You know why I choose to talk about Islam here? Because there's so much confusion. Sama kadang-kadang kawan saya Cina aja dia takut dengan Islam. Sebab dia tengok dia orang cakap tak langsung. You see, religion ini bawa kasih sayang. What is religion without compassion? You tell me. How is it that religion meant to promote peace, compassion and love becomes a source of bickering and hatred? It is because pengikut-pengikut yang menyesatkan. Tak betul. Saya kata one tradition kata apa? Which is to me very beautiful dan membantu saya. Dan I've crafted something called script. Some notes I wrote from prison. I just got it published. Baik. Kalau nak boleh beli. Baik. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Show love and compassion for those on earth. Siapa dia on earth? Muslims, non-Muslims, human beings, the animal kingdom, plants, hills and mountains. Show compassion. Janganlah hina kerana warna kulit. Janganlah hina orang kerana budaya dia. Jangan hina orang kerana kelas, orang miskin. Okay? Compassion. Jangan pergi tendang anjing atau haiwan tanpa sebab. Jangan tebang pokok-pokok sesuka hati. Rosakkan persekitaran, environment, because of greed, because of facade. Okay, you have to do that. Yes. Apa sambungannya? Kalau kita buat begitu, show enough compassion for those on earth, then the heavens, yarhamkum man fis sama, the heavens will shower love, mercy and compassion on you. Yeah, bagi saya, that is my conviction. Apa masalah? I'm not defensive, I'm not apologetic. That's what I believe. That's why when I talk about poverty, it's poverty. Melayu poor, Cina poor, Iban poor, Melanau poor, Bedayuh poor, they are our family members that we must protect and help. Kalau kita sebut kesenjangan, gap, inequality between the very rich and the very poor, it is not racial profiling. Kalau kita cakap quality of education, democratization of access to quality education, mutu pendidikan yang baik, apa maksud kita? Kita pastikan anak-anak kita dapat mutu pendidikan yang baik. Oh, dia nak pilih sekolah kebangsaan. Yes, of course. Kita nak semua orang belajar dan menguasai bahasa kebangsaan dengan baik. Yes. Tapi dia nak excel. Nak pastikan level of proficiency in the English language. Kita bagi galakkan kepada dia. No, dia nak juga bahasa Mandarin. Penguasaan bahasa Mandarin yang baik. Apa masalah dia? Bahasa Mandarin ini bukan bahasa suku kaum kecil Cina. Bahasa Mandarin ini a very important international economic language. Yeah. Saya tak ada. Cucu saya wajib bahasa kebangsaan dengan baik. Cucu saya 3 orang nak belajar bahasa Cina, saya galakkan. Karena itu penting untuk masa depan dia. Dia menguasai bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Cina. Dia up. What is the problem? The problem is the leaders, otak dia tak berapa tinggi. Ya. Yeah. Sebab itu dia jadi problem. You know, macam mana dia nak promote bahasa Inggeris? Bahasa Inggeris pun dia pun lentang pukang.
Saya tak sebut siapa-siapa. Umum. Yeah. But you mean, ini next generation, yang golongan muda semua ni. Anak-anak muda semua. Apa dia? You nak dia level of competency. Dia boleh pergi mana? Dialog, runding, bincang. I'll be a proud father to young Malaysians yang menguasai bahasa dengan baik. Kita hantarkan mana? International conference in Chinese. Dia boleh cakap dengan baik. Kita hantar World Tamil Conference. Hantar. Pergi dunia Arab, bercakap Arab dengan baik. Apa masalah dia? Oh, no. It will be at the expense of the Malays. Apa dia? Belajar bahasa dengan baik. Ini kamu kata expense of the Malay language. Bahasa Melayu kamu pun teruk. Kalau dengar di parlimen, bahasa Melayu Anthony Locke itu lebih baik daripada bahasa Melayu Menteri UMNO. Yeah. I'm not exaggerating. Yeah. Oh, kita mesti Ketua Melayu. Yo. Amanda ni. Baca pun tidak. No, tak. Saya nak cerita. I'm quite happy di Miri. Ini pasal apa? Tahu tak? I think some, you must have put something in my coffee. Saya high sikit hari ni. Siapa bagi kopi? Zuraida. You bagi kopi tadi ke? Macam air lain macam ni. Now, saya beritahu tentang penguasaan bahasa ini. Bukan perkara ringan. Ini next generation, golongan generasi baru ini, dia dalam suatu dunia yang sangat kompetitif. Dunia yang disebut AI. AI bukan Anwar Ibrahim, artificial intelligence. Ya, dunia digitalization. Jadi dia kena compete. Jadi kita kena sayang. Tapi kalau kita fikir masih di old school, saya nak appeal kepada saudara di Sarawak. Ini this obsolete pemikiran lama lapuk ni sudahlah. Biar pilihan raya 19 hari bulan ni, we start a new Malaysia. Yeah. New direction, new thinking. Tak ada masalah. Kalau nak jadi ketua, kalau nak jadi bapa di rumah, yeah, you are Chinese family, you are anak Cina, okay. Tapi kalau nak jadi ketua, macam saya, okay. Saudara kata, okey, banyak orang kata sokong Anwar, Perdana Menteri, dia kata, dia ingat saya. Tak, saya tak excited. Sudah 22 tahun dia kata, Anwar, next Prime Minister. Okey lah. Tapi kali ini, mesti jadi, okey? Baik. Kalau mau jadi, ni saya nak pesan ni, all ni, bakal MP dah ni. Banyak calon di sini. Waida Sibuti. Roland Baram. Abun Sui Ulu Rejang, Yusuf Bang Miri, bangun sekejap. Ciong ni peguam muda, kawan saya, kawan lama setia Michael Teo. Apa sebab you ambil dia punya tempat? How do you gonna tell him? You pun tak patut lah macam-macam. Now, tapi ada reason. Michael Teo is a very loyal party member and very good man. Dedication luar biasa. He has served 2 terms dan seperti biasa, we need new blood, new injection into the system. Jadi, he will remain a good advisor and we have to choose as the new member of parliament for Miri. Ada seorang saya tak sebut lagi ni. Dia nama ibannya Naga. Tan Wei Wei. Saya kata, mana boleh you Naga? Kalau you Naga, saya apa? Dalam pepatah Melayu, naga aku sanggup lawan, ini kan cicak mengkarung. Maknanya, naga ni yang paling tinggi lah. Jadi, why do you put your name naga and... UPM. Okay. Dia Sri Aman.
Saya tak sebut. Yang di AP banyak kawasan Kuching, kemudian Amanah pun ada. Mudah tak ada di Sarawak. Keadilan berada tempat-tempat lain. Jadi saya umum yang hadir malam ni aja. Dato' Absah, permanent. Permanent supporter, tak bertanding. Baik. Jadi saya nak sebut terutama kepada orang baru ni. You must remember. You want to be a leader. You are not a Malay leader. Or just an Iban leader. Atau a Chinese leader. Atau a Bedayuh leader. You are a leader for all Malaysians. Apa test dia? Test dia tanya hati. Tanya conscience kita. Bila kita fikir anak Melayu, anak saya. Anak Cina, anak saya. Anak Iban, anak Kadazan, atau anak Dayak, anak saya. Anak India, anak saya. Kalau kita fikir macam tu, baru boleh kita jadi pemimpin di negara ini. Saya selalu gurau menurut Izzah. Bila saya gurau menurut Izzah, tapi dia, kalau dia dengar, dia marah. Papa, jangan cakap macam tu. Saya kata, anak Melayu, anak saya. Anak Cina, anak saya. Terus dia bawa Cina balik. Apa-apa, okey. Jangan beritahu dia, dia marah. Dia kata, Papa, cakap pasal lain, don't joke about me. Saya bukan joke, itu betul. Saya kata, saya pergi mana-mana. Saya menantu Melayu. Tapi ada satu Cina, satu Jepun. Isteri satu. Buat sementara waktu. Jadi saudara, okey. Jadi isu dia penting. Kadang-kadang kita lupa. Kita marah 1MDB, balak, yes. Tapi orang tanya, yeah, you nak buat apa? Saya jawab, kita kena settle ekonomi. I am very optimistic. I'm very confident. Because these years, terutama bila saya keluar penjara 2018, saya pergi ke semua. Saya pergi China. Jumpa all top businessmen. Jumpa Wang Yi, Menteri Luar. Saya pergi India. Jumpa top businessmen. Saya jumpa Perdana Menteri Narendra Modi. Saya siapa? Saya ahli parlimen saja. Tapi dia bagi recognition itu. Sebab apa? Dia tahu kita cakap itu bagi pihak rakyat Malaysia. So I must thank you. Orang bagi saya respect sebab you. Saya pergi Singapura. Jumpa Sian Lung. Bukan official visit. Saya pergi Indonesia, private visit. Jokowi panggil ke istana presiden. Kalau Turki lebih lagi lah, kerana Turki tu my the president is like my own brother. Ya, betul. Saya buat surgery semua dia jaga. Bagus. Dia dihantar nurses yang paling cantik. No, I'm not joking. You tengok Facebook saya, tengok nurse tadi. Saya kata macam mana dah, aku dah bedah pinggang. Letak nurse cantik-cantik pula. Azizah pula. Tak ada masa tu, Azizah timbalan Perdana Menteri. Dia datang tengok sikit-sikit, dia kena balik meeting kabinet. Ni saya duduk lagi tu pinggang-pinggang, dah nurse cantik-cantik pula. Jadi kena banyak sabar belajarnya. Kemudian saya masih dengan generations yang dipengusikan oleh mantan naib presiden Amerika Al Gore, menjadi satu business operation yang besar on new technology, on digitalization. They are always ahead. Pasal saya cerita ini? Saya cerita ini kerana it's not just to become a prime minister, it's what you should and must do to help the country, ekonomi naik dan serve the rakyat. Itu yang penting. You dengar apa namanya calon-calon yang nak jadi Perdana Menteri, apa dia? Dia nak jaga kedudukan saja. Ini beza. So, God willing, will make it. Tetapi, tak boleh. Kalau Mas Habu ada dia punya point. Ini semua nak suruh Anwar jadi Perdana Menteri. Iyalah. Tapi kena menang. Kalau tak menang, nak jadi macam mana?
Itu dia punya point very valid. Dan menang, tak boleh traditional DAP yang menang dulu, kena tambah. Tak boleh yang keadilan menang dulu miri, kena tambah. Si Buti. Saya tak sebut Seri Aman, dia marah. Kena mana tambah. Ya. Yang amanah bertanding. Jadi kita kalau dapat begitu, okey. Sebab apa? Sebab kalau kajian sekarang ke Semenanjung, ni kawan-kawan semua dari Semenanjung, yang muda pun dari Semenanjung, ya. Sekarang ini, moodnya begitu baik. Mood sangat baik sekarang ini. Kalau di Semenanjung, dan saya percaya, kalau mood ini, dalam dua minggu ini, kita boleh atasi prestasi kita tahun 2018. So we need your help. Do more. Work harder. Get your families back and vote to save Sarawak and save the country. These are not state elections, I think our friend cakap tadi. We're not choosing a chief minister or state government. We're choosing a federal government that will affect all states in this country. Ada masalah MA63 tak boleh selesai di state. It takes the leadership at the federal level to say, yes, we will have to accept Sarawak as part of this country and do whatever it takes to make sure you elevate Sarawak. Yeah. Tak payah cakap detail-detail. You buatlah macam mana pun. Sarawak for Sarawakians. Sabah for Sabahans. Dayak-dayak. Kemudian Melanau-Melanau. No way. Only when you control the federal government, you can dictate a policy that is just and fair to all Malaysians. Dan orang miskin di Sarawak, orang miskin di Sabah has suffered and endured long enough. I am a Malay, asal Pulau Pinang. It is my duty, my solemn duty, to protect the interests of everyone, including the poor Sarawakians. Hormat hak mereka. Kalau saya katakan hormat bahasa, hormat Inggeris, hormat bahasa Cina, bahasa apa masalah kalau nak hormat bahasa Iban atau Bedayuh atau lain-lain? What is the problem? Jadi kita harus beri pengiraan itu. It's not just a manifesto, it's a commitment. Yang dikatakan conviction. That's what we lack in politics. Yang kita rosak ni kerana dalam politik tidak ada. You cakap orang tak percaya. You cakap lain buat lain. You khianat sama sendiri. You guna sedikit ada saja kuasa semua rompak-rompak sakau. And ini problem kita. Let us start. I'm not saying all humility. Saya tak kata saya boleh selesai semua masalah. Tetapi satu perkara saya boleh promise. I will start a new beginning for a new Malaysia. And let our young leaders then, the second generation, third generation, continue and fulfill this dream of a beautiful, progressive, just Malaysia. Reformasi. Reformasi. Lawan tetap. Lawan sampai. Membujur lalu melintang. You dengar saya di Sabah. Minggu lalu, no, 2 weeks back. Pergi Sabah, di Putatan, di KK. Ramai. Anjuran kawan-kawan DAP dan keadilan. Masa itu, dan amanah pun ada, wakil muda pun ada. Dan saya kata, membujur lalu, melentang patah. Jadi, ada anak-anak muda ramai beratus itu, di belah kanan saya. Saya dengar, dia tambah. Melayu melentang, patah habis. Saya turun. Saya kata, you kata apa? Saya kata, patah habis. Saya kata, sebab apa patah habis? Kalau patah, takut dia sambung. Jadi, saya kata, tengok orang muda sekarang. Dia bijak, dia pintar, dia berani. Dia boleh tegur saya, betulkan. Membujur lalu, melentang patah, itu betul. Tapi dia kata takut.
pengalaman kita, biar patah habis. Membujur lalu melentang. Kita. Kita. Assalamualaikum. Terima kasih. Terima kasih Dato' Sri Haji Anwar Ibrahim atas ceramahnya tadi. Dan selamat malam diucapkan kepada semua hadirin, juga diucapkan jutaan terima kasih kerana sama-sama menyerikan majlis kita pada malam ini, ya. Sungguh rancak, sungguh hebat, sungguh cantik sekali. Diri kita ya.